Atau kita bagi dia mau bertenang dulu. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like dan share. Terima kasih. Cerita apa excited ni? Share pun tak? Yo share lah. Sekarang ni saya memperkenalkan Dr. Cik B. Kita panggil... Kita memperkenalkan ya. Dr. Amirul... Cik B. Cik B. Masuk. Masuk doktor. Oh, doktor. Assalamualaikum. Doktor di sini, doktor. Sini, doktor. Saya mau kenalkan tepuk. Ha tepuk. Ha tepuk. Gitu. Allah. Masuk lagi doktor. Masuk lagi. Masuk lagi. Tak apa doktor. Atau kita bagi dia mau bertenang dulu. Okey, bagi hai kepada Dr. Amirul yang datang tiap-tiap hari melawat Cik B. Dan daripada Cik B first kena, saya pun terkejut. Pas saya pun check, Handsome doktor. COVID dapat dari mana? Yang berusaha Dr. Amirul yang terbaik. Ha, bagi tepukan. Okey. Nak doktor boleh? Tak tahulah doktor ni boleh dijual atau tidaknya. Doktor, saya nak tanya sikit boleh doktor? Mu jangan tanya pelik-pelik. Mu tanya pasal sakit apa? Kencing manis aku tinggi. Betul-betul. Pasal penyakit. Oh, boleh-boleh. Tak boleh, penyakit doktor. Doktor single ke? Tak kahwin. Oh, tak kahwin ajalah. Okey. Tak ada. Cik ada pun, Cik B sebab Cik B dah semakin okey dan nak mengesahkan. Okey lagi. Okey lagi sebab saya nak berita gembira je. Doktor kerja semana? Doktor kerja hospital mana? Kena bagi penghormatan dan penganugerahan kepada doktor. Nak bagi ke apa? Doktor, apa bibi mari sini bawa penganugerahan. Ai sini kok, sini. Doktor, saya sakit. Ngorak. Makan dulu, doktor. Doktor Amirul kerja kerajaan, lepas tu kerja swasta, lepas tu ada klinik diri. Klinik barang kita. Klinik. Okey, kalau doktor. Doktor. Roslyn, Lina, nak tanya apa yang perlu kita amalkan supaya sentiasa sihat, terutama sekarang ni musim virus, doktor? Untuk virus COVID-19 pandemik sama je macam yang kita punya pengarah kesihatan cakap. Salah satunya pakai mask. Lepas tu yang kedua kena ada penjarakan antara satu sama lain. Lepas tu elakkan dia duduk dekat tempat yang orang kata ramai orang. Lalu berkerumun dekat-dekat. Kemudian cuci tangan. Itu yang basic, cuci tangan, pakai mask. Elakkan tempat yang berkerumun ramai orang. Biasui, janganlah dapat kelojo. Ada sini saya punya pengangan, awak macam mana? Awak nak saya sopan. Sadaqallah daripada doktor. Saya tak boleh nak berpura-pura. Depan doktor tu behis lah, Datuk. Kok ini kan, Datuk? Ini teka-teka. Doktor kata teka umur berapa? Doktor umur berapa? Fresh and young. Amalkan kesihatan terbaik physically, mentally, emotional, SOP satu. Yang penting banyak berdoa dan bersuka. Eh, pandalah you suruh baraju. You pesan di SV suruh pakai mask. Pergi shopping pun tak pakai mask. Aduh. Doktor, apa side effect lepas kena COVID, Doktor? Ada banyak komplikasi dia. Salah satu dia batuk berpanjangan. Lepas tu kadang-kadang masih rasa lesu lagi. Walaupun dah buat RTK ataupun PCR, COVID tu dah tak ada. Tapi itu salah satu kesan je lah. Batuk berpanjangan, masih rasa lesu. Kadang-kadang on and off ada rasa macam susah bernafas tu. Antara komplikasi-komplikasi yang orang kata common, yang biasa untuk bekas pesakit COVID-19 lah. Perpanjangan ke dia punya on and off batuk apa segala tu? Dia depend. Ada orang can up to 1 to 2 months. Depend. Ada orang yang seminggu saja. Bergantung pada orang kata individu masing-masing. Tak sama semua. Jadi kalau sekarang ni dia orang tanya, oh sibuk umur doktor. Okey, umur doktor tu berapa? Yang penting saya 33. Doktor? 30. 30. Bereh. Doktor, kalau bekas pesakit COVID akan rasa cepat penat ke? Orang panggil letargi lah. Letargi ni dia macam letih. Dia rasa
tak larat, rasa lesu. Lesu lah, kata lesu. Lesu. Dia ambil masa sikit, ada setengah orang tak ada langsung komplikasi. Ada setengah orang memang dia, orang kata ada komplikasi yang susah nafas saja, ada komplikasi yang lesu dia. Dia tak sama setiap orang, berbeza-beza. Orang kata ada pelbagai variasi lah komplikasi selepas apa ni, terkena COVID-19. Doktor, bagus ke kalau makan pamoga? Datuk, kenapa doktor, kenapa lepas cucuk vaksin badan tak kuat macam dulu? Ada kesan vaksin pada kesihatan badan ke? Secara saintifik dia tak ada. Dia lepas cucuk vaksin sepatutnya immunity makin boost lah. Immunity against COVID-19 tu jadi lebih, orang kata kita develop tercipta immunity antibody melawan COVID-19. Kadang-kadang orang kata lepas cucuk tu ada jadi macam lemah lah. Kadang-kadang dia ada faktor lain, ada faktor lain yang menyebabkan dia lemah, tapi kebetulan terjadi selepas kena cucuk vaksin. Itu saja. Doktor, ada apa pantang ke lepas vaksin ketiga? Tak ada pantang apa-apa. Saya lepas cucuk pun tak ada apa-apa. Tak ada pantang apa-apa, sama je. Tapi kesan selepas cucuk vaksin ketiga berbezalah setiap orang. Ada orang yang waktu selepas vaksin kedua teruk, ada orang vaksin pertama. Macam saya vaksin kedua cucuk demam lebih kurang seminggu lah. Lebih kurang seminggu. Vaksin pertama 1-2 hari saja. Vaksin ketiga saya tak ada, apa ni, dos ketiga saya tak ada langsung rasa macam demam-demam. Oh, doktor dah ambil 3 dos dah? Haa, 3 dos lah. Doktor, DSV tak jumpa cinta. Apa benda aku, itu tak tahulah. Tapi saya memperkenalkanlah doktor yang merawat Cik B. Dan malam ni saya kata, alah-alah doktor mari tengok ni lah. Alah-alah doktor, bolehlah perkenalkan. Bolehlah you all kenal, lepas ni you tengok video. Okay, sekarang ni kita cakap lepas cucuk ni. You all tanya soalan, nanti saya tanya doktor dan saya perlu jawab. And then sekarang ni saya nak cakap, terima kasih doktor, datang sokmo-sokmo tiap hari menjaga dan memantau Cik B. Dan saya sangat, orang rasa lega lah kalau tidak, kita tak tahu kita nak tetap pusat kuarantin ni lagu manalah keadaan Cik B, gapo semua, sebab Cik B ni biasa ada pembantu yang akan menguruskannya. And then bila doktor ada terlegur lah, dan saya pula menghitung hari, takut dah saya pun takut saya ni kontak rapat dah share air. Doktor ada kita dia mau ni doktor. Ada arah lah doktor. Doktor, lelaki kiriman Tuhan doktor. Lelaki tanpa dosa doktor. Saya kena buat ni lah. Kita nak apa? Kena buat album lah. Oh, kena buat album. Gitu. Anik bawa diri dah esok pagi Korea. Mana-mana rancak berdosa. Ah, gitu. Rancak ya? Di sana rancak, di sini rancak berdosa. Gitu. Gitu. Kenapa Dato' risau Dato'? Risau ya. Doktor buka lah mas. Ini kalau jadi makannya pelamin tak musnah. Tak musnah. Doktor buka emas you all. Tanya ni kat Australia. Anik di Australia buka emas. Mana-mana raja berdosa. Berdosa you all. Hai Doktor Kacak. Mancak. Ha, Doktor. Hai Bisa Doktor OT. Esok klinik penuh bersakit. Kelas. Semua pakai sakit esok. Datuk ni esok orang pertama. Aku Doktor main rumah. Okey Datuk, cepatlah lama. Wanted Doktor lah tu. Allah kacaknya. Allah kacaknya. Risau Doktor. Ramai peminat Doktor. Doktor, akak saya kamu dengan Doktor. Nampak? Doktor, akak saya kahwin doktor. Mudah-mudah orang nak pergi dengan Datuk. Datuk hari ni nampak happy sangat. Blushing gitu. Blushing gitu. Doktor, love klinik mana? Klinik Meru kan? Asalah Meru you all. Doktor, tak elok minum air berdiri orang seawak tak? Doktor duduk, bekak dah punggungnya. Doktor Mira kacak. Single, kelas. Datuk nampak happy ya. Happy tu. Merah tak tak? Merah happy tu. Doktor bagi IG. Sebelum kau wiko set awak, saya kena add dulu. Pas bila ngelak Datuk? Tulah. Alah doktor esok saya sakit sampai klinik saya pensan ya. Gila setmu. Aduh. Okey. Doktor beli mana doktor? Tegar doktor. Doktor pergi mana?
Haa, Datuk pergi, Doktor pergi Mas tu? Mas tu. Masa pergi karak Mas tu? Mas selalunya pergi dekat perit tu. Okay. Oh, perit tu. Boleh tak tu nanti kita start bila ni? Kita pergi boleh tak? Yang benar. Tiba mu nak kerakit. Datuk, uak lah pensan Doktor NXB. Oh, tu lah tu buat pensan tu. CPR. Cium mulut ke mulut. Bukan, patutlah saya kata bila saya tengok doktor tu dia macam lelaki kiriman Tuhan. Tak boleh risau. Tak boleh, dia benda, benda tu spontan. Spontan. Belajar dekat Iskandariah Mesir, doktor. Ya, betul. Oh, betul. Gampang.